Baba nak tolak motor sekejap, okey? Beli kat sini. Satu je. Lepas tu beli air. Ambil yang ni lah. Yang nip-nip ni. Ni. Kalau yang mentos tu, sekejap kat kedai kawan bapa pun ada. Bapa beli rumah, tolong letak kat depan. Tak ada kat sini. Kena beli dekat sini minyak depan kawan bapa ni. Jika boleh share dengan kawan-kawan. Tak salah. Haa, rumah dua. Bapa satu. Bapa nak air lain. Apalah. Nanti dia dekat sini minyak depan ada. Okay, depan ni kita tak berhenti tau. Slow-slow, tengok dulu, tengok dulu. Dekat bawah ke sana lah, ujung-ujung. Oh, dekat sikit sungai kan. Macam petang sikit. Okay lah, di sana tu boleh lah. Di sana kan, di sini semua boleh ni. Dia orang ni ke kita? Dia orang ni. Okay, masuk tu. Kau nak pergi toilet kat atas? Kedua-duanya pekan kering dan ketiga-duanya pekan dah pergi apa ke bawah dan berkasih baiklah.